ว่าเดินเตือนตัวองค์จารุปัตเกสเกตมันประมาณเชียงปนโน่ฮะตั้มบาเดือดฮะดุบโลตั้มบาก็ตั้มบงก็จันจีนัยจันจีอาดัสเซลลี่เอ๋อดุบโลนี่ฮักกวางลูAbi, Abi beli. Oh, kena pulut ni. Ada. Payuh ni. Aduh. Di sini. Oi. Tengah akal orang. Tengah akal orang ni. Oh, besar. Cầm chưa? Lo. Ô bà phôi, bên xôi ta đu bê gò gì à? Ê đu, ta đu bê gò. Ta đu bê gò gì à? Đu bê gò.Patutlah kuat semacam lawa. Aduh. Belum-belum raka orang. Hei. Pakau pun kecil eh. Mata nombor 14. Tahu kok. Yeay. Double strike guys. Double strike. Main bottom. Tanda merah se. Tombok se. Pakai mata polo. Okay guys. Jom sama. Kamu kena pakai sarung tangan ni. Macam ni luka tangan. Alright. Fat lagi. Tombok, tombok. Oh, dua ekor tombok. Oh, meriah spot sini. Oh, meriah. Jom. Kita sumpah. Yes, kita botol 40. Okay.
lagi dia. Lagi guys. Udah. Mah, dah. Bila cabut ah. Okey, cok ni. Gaya atau pun juga boleh lah. Oh, wah, tiga ekor dah ni. Patut lah berat. Okay guys, jom tengok hasil bottom. Ha. Oh. No. Ni aku dapat. Okay guys, kita sebab tengok video ni guys. Kita jumpa di video akan datang. Bye bye.